Concert organisers have been requested to have a kill switch to immediately cut off the power supply if there are indecent acts during performances, the Dewan Rakyat was told today. Deputy Communications and Digital Minister Theony Ching said the move was in response to the inappropriate behaviour of British band The 1975 during a music festival held in July. Kami juga sekarang telah minta penganjur untuk wujudkan kill switch supaya sekiranya ada apa-apa insiden yang tidak seronok berlaku, bolehlah kita kill switch seterma-terma supaya putuskan electricity supayalah persembahan tersebut tidak bolehlah dijalankan lagi. Memang PDRM sentiasa akanlah membantu kita untuklah membuat the background checking, semakan data belakang supaya kita pastikan bahawa artis-artis luar negara ini tidak mempromosi unsur-unsur negatif di Malaysia. Dan selain daripada itu, semasalah penganjuran konsert tersebut, kami juga akan memastikan bahawa jawatan-jawatan kuasa sepertilah Jim Puspa berada di tempat lokasi tersebut bersama dengan PDRM dan juga anggota daripada PBT untuklah memantau penganjuran konsert tersebut.